Terima kasih.
makan di Ikea kan. Aku suka ni konsep di Asian Garden. Putih dengan feeling-feeling. Eh, ikan beli ni. Ikan beli sini ni? Ha, berapa ni? Want to try letak kat bilik tapi takut penuh lah pula. Barang pertama dibeli adalah ni. Pusing ni dah tiga barang ni. So dia, madam ni kita akan beli barang besar. Dah sini eh? Allah. Tengok balik ustaz. Mat naik. Mat hilang. Macam cari anak ni. Kam tu mama. Nanti hilang. Macam awak nak ni belah-belah tu. Belah-belah ni. Ha ni belah pinggan cawan tu belah ni. Ni periuk-periuk. Baru 43. Jika mai tadi ni dia mai marah eh. Mai tadi dulu cycle guna ni je. Apa? Pasti guna. Tak apa lah. Baris barang ni je.
kalau macam